Dengan saingan Liga Super yang bakal bermula tidak lama lagi, semua pasukan termasuk JDT sibuk menarik penyokong bertandang ke stadium. Dan hari ini Harimau Selatan memberi peluang kepada penyokong mendapatkan pas bermusim dengan harga serendah RM400 Malaysia. Pengumuman pakej pas bermusim pasukan generasi tanah air itu dibuat di laman media sosial JDT pada hari ini. JDT melihat para penyokong sebagai komponen utama memacu kejayaan. Justeru dengan tawaran harga menarik ini, ia dapat meningkatkan lagi sokongan penyokong-penyokong JDT setiap kali pasukan beraksi di Stadium Sultan Ibrahim. Terdapat 6 pakej pas bermusim yang boleh dipilih penyokong dengan pelbagai tawaran menarik menanti mereka. Ini termasuk jersi pasukan. Bagi yang mahu membuat pembelian bermula hari ini, boleh hadir ke SSI dari jam 10 pagi hingga 4.30 petang pada hari Ahad sehingga Khamis kecuali pada hari cuti umum.